Okey, dah tidur pun eh. Hari ke 5. Kita dekat Nyai. Dah pukul 3. 3 time Malaysia. Hari ni kita nak pergi makan. Lepas pergi makan. Lepas pergi makan, pi mana? Tak tahu Dami nak pergi jalan-jalan. Kita tengok lah. Cari apa? Alamak. Sari, jom. Semasa kita pergi sini lah. Sar racing lah. Forza. Hei, motor baru oi. Big week. Lama pelik dia macam ni, betul ke? Oh, ni haknya yang ampeh dia. Kena tipu. Kan? Oh, ni S-Max champion lah. Sar racing. Kami, kenapa awak tak mau masuk air oren tu? Yang kuning tu. Tu air apa? Yang lambang S tu. Oh, tu. Tak tahu, tak payah mas. Pula duhai darah ni lah tadi lagu apa? Datuk Sami on. Sepanjang perjalanan ini. Ya, dia cakap. Dia kalau naik Vespa dia kena nyanyi lagu Helamin. Ah, apa? Helamin ah, dia tak tahu, tak ingat ah. Ya, saya cakap gambar Pak Ya. Ya. Okay, kita makan dekat mana? Tak tahu ni. Tapi macam kedai macam sempoi bau-bau kokok ni. Dia ada kuciao, ada Maggi. Padu. Okay, hari ni kita makan Maggi. Oi, Maggi dia lain macam bang. Ah. Tu dia penuh pinggan. Adami makan apa? Cadam yen. Mintai. Ni apa ramuan Adami? Kita order kutiau. Tapi penuh dengan ayam dan daging. Kutiau tu kat bawah. Waduh, ramuan apa tu? Ni ramuan bercinta di hari raya. Ni kedai dia. Sahdu bang. Lepas tinggal spender. Saya pun tinggal spender. Tak boleh, tak mampu. Kat mana nak ambil duit kat sana? Duit semua ada kat sana. Sini makan teh ni pun banyak. Apa nama market ni? ASEAN Bazaar. Ha, dia belah teh makan lah. Belah bawah semua jual-jual shopping-shopping. Halal lah. Banyak orang Muslim sini. Halal. Haknya senang makan. Bengkok payah. Bengkok memang bengkok lah nak cari. 2 minit lah. Beres. Haknya boleh cakap Melayu lagi. Bengkok mampui. Macam ayam dengan itik eh. Kalau orang yang Muslim, insyaAllah boleh cakap Melayu sikit-sikit. Hey guys. Sini ganja legal lah. Minum ganja. Tengok tu. 4420 cannabis drink. Minum mesti stone. Siap ada free test lagi. Dekat dia ni kita tak payah risau lah. Ramai orang Muslim sini. Orang Muslim sini ramai nampak. Ini Pok Yau punya pakcik. Tak apa, bagi bawa-bawa pun kita buat. Kita nak tengok dia macam Sabar. Sabar.
Baru minal iman. Namanya Setapak. Setapak. Pinang, hidup Pinang. Setapak. Namanya Setapak. Setapak hidup kita Pinang. Hei, nak pergi mana Cik Ui? Enggak ni, sengaja ni. Mau rasa ibu. Dia lah, minta Pak. Dia tu. Eh, inilah pupuk keadaan dia. Orang putih kata bukan senang nak senang. Orang Perak. Orang Perak ada. Orang London kata bukan susah nak susah. Ha, kita nak ejah tengok barang macam mana nak bawa balik. Banyak tau. Roma ingat senang ke? Lepas tu letak harga keras sikit, Roma marah. Roma tak kira nak bawa balik ni susah. Betul Rami ya? Betul. Hey, tumpah lah yuk. Hey, ni nak lepas custom lagi ni. Cuma kau fikir cukai macam mana. Ajanya handai. So, kita dah packing-packing barang-barang. Haa, ni last day kita duduk kat Siam. Malam ni ada Mi ajak makan sini. Dia kata kat sini ada apa? Shabu. Ini shabu baik lah. Mari. Ni kita makan steamboat. Tau, yang macam. Oh, ni daging ni sikit. Apa ni tu? Glug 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 glug
Tak rambut gelap. Ha ni lah dia. Thailand lah Rumi lah. Yang dikatakan semudah itu. Dah beli-beli shopping, beli-beli shopping, shopping, shopping. Ha, dia nak kena fikir macam mana nak bawa keluar barang-barang ni. Ha. Boleh je, keluar je. Ha. Bayar lah. Bayar lebih. Cukai. Ha, tumpuk lah. Cukai. Ha? Makan nasi dulu sebelum kita keluar, kita makan nasi. Lauk ni kalian. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan dulu. Okay, buku buah gula lagi. Belah tu eh. Kita on the way balik eh. Nak pergi sejak 7E. Beli jajan-jajan. Nak bawa balik Malaysia. Mari. Tengok dia bubu barang penuh tu pun kereta dia tak lower pun. Dia tukar pun lift spring lori je. Tahu. Danau, pusing-pusing danau. Gajah betul tak ada, gajah patung ada. Ni dia nak buat apa ni? Apa tu? Polish. Polish apa pun? Tahu. Taman perumahan. Sebelum habis. Sebelum balik kita pergi shopping barang dapur sat. Tu beras pulut sedap, paling sedap apa ya? Ya, 5A. Kita beli barang makan lah pula. Apa ya, asyik barang motor, pening apa ya, ui. Ben ni air apa, Ben? Air sarang buruk. Oh, sarang buruk? Sarang buruk. Tapi sejuk sedap. Oh, sejuk sedap bang. Masalah tu. The best. The best. Air dah pun ke?
Beras ada, Maggi ada. Beras, macam-macam beras dah orang lah. Asyik tengok barang motor. Apa tu? Malaysia aku tak habis kat 7E. Haa, tu lah. Haa, ni 7E dah habis. Tapi lupa tak, tak jumpa. Habis ya? Tak jumpa? Ada Mi jumpa ke ni? Nasib ada Mi tak kutip habis eh? Ni depan ni habis kat sini. Dapat tengok video ni habis. Habis lah, habis kat sini. Tapi dia tak tahu kedai mana. Haa, ha. Ada Mi, borong banyak. Tu, penuh. Tak, ni satu baik lah kan. Belakang tu merucu. Oh. Shopping dah habis. Shopping barang apa pun dah habis. So kita nak keluar. Semoga Allah permudahkan urusan kita untuk keluar daripada sempadan. InsyaAllah. Amin. Amin. Inilah keadaan Danau sekarang. Alhamdulillah dah makin meriah sedikit. Tengok cara dia Pak Yah. Sikit lah. Sikit lah. Kedai-kedai pun meniaga pun banyak. Dah buka, buka, buka balik. Hotel pun tutup. Jom kita keluar dulu. Kita punya misi Bangkok tamat. Cuma sekarang ni kita nak keluar daripada border. Doakan semoga Allah permudahkan, insyaAllah. Seorang musafir niat nak mencari rezeki yang halal untuk diniagakan di tempat sendiri kan. Itulah abang-abang custom tu, orang kata apa, Allah bagi hati dia lembut untuk melepaskan kita ni, insyaAllah. Amin. 5 hari 5 hari 4 malam kita berada di Thailand. So itulah, ha, kita nak jalan balik Malaysia sekarang ni. InsyaAllah, jom. Nanti next week kita tengok van. Kita cerita pasal van, camper van pula. Camper van saya dah siap dah. Saya tak pergi ambil lagi. So hari Khamis ni insyaAllah saya pergi ambil. Ni pandang van ni? Mana-mana lah. Ujung lah? Boleh, boleh. Nampaknya penuh juga kat sini hari ni. Kedai yang kita beli Arabah tadi tu, dia pun pergi kutip kat SFE. Dia letak kat kedai dia. Tak rasa lah ni. Tapi dia jual harga SFE je pun sama je. Sama harga SFE lah tu. Sebab dia kutip dengan dia ni lembak lah. Okay, stage pertama pasport dah settle kat border sini, siap. Ni sekarang kereta pula kan. Custom form. Custom form untuk kereta, untuk transport. Lepas tu kita sambung kat Malaysia pula. Ya. InsyaAllah. Okay, ni Malaysia pula. Nampaknya kaunter yang banyak, hanya ada satu yang buka. Ya. Dua, dua lah. Oh, dua. Jadi first. Ha? Alamak, orang ni dah masuk. Ha? Ya. Nak, nak bantai belakang dia? Ya. Okay, kita dah lepas. Alhamdulillah, Allah bagi mudah. Tapi tu lah, tengok berada custom tu macam alhamdulillah baik je kan. Oh, so kita boleh tukar SIM card lah kat sini. Nah. So Rami, pernah kita pergi Bangkok lagi lah. Kita bawa sprinter pula. Macam mana nak bawa balik? Boleh saya pergi mana? Kita berhenti tukar SIM card tu. Sebab kan kat Malaysia tak ada lain. Tapi ya, lepas pergi jumpa abang tu lah kot. InsyaAllah, jom kita balik. Awek ada tak belah sana? Ada belah sana. Bukan, bukan. Bukan, bukan. Bukan, bukan. Kat tu macam berpangkat sikit. Oh ya, abang sibuk menukarkan SIM card dia. Tengok saya buat kerja. Saya tak boleh saya tengok. Kalau saya buat kerja, saya jadi benda senang ikat skru pun kadang tak jadi. Abang popcorn padu. Ni Pok Yah order ke ni? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tengok popcorn dia. Ampun nak popcorn boleh cari kat Chan Lun ni. Delivery baik mak.
Tengok kereta Dami dah 5 hari kat Siam, dia bawa pasir Siam memang kotak. Ohlin. Ohlin SP. Ah, Dami, ada tak Ohlin NVA? Ada customer tanya. Tak ada stok. Oh. Okay guys, ini Ohlin original X-Max 300 SP eh. Yang rim merah tu, cover set warna kelabu tu. Tengok tu, SP ni Ohlin bang. Bukan Ohlin biasa lah. Nombor dia YA101. Limited edition bang. Oh, pelantin. Tengok tu. Ha. Ai, SP bang. Oh dia. Ya, SP mana dah? Dio. Ha. No, original me. Ai. Habis dia. Habis dia pokok perosa. Tengok dia punya spring pun sama habis kau ah, Mia. Tak ada orang kita. Ah. Kalau nak kita boleh cari lagi. Ah, kalau nak boleh cari lagi. Kasih halo ya. Betul ya, Mak Autopart. Ha. Janji jangan WhatsApp. Ya, barang apa semua ada. WhatsApp memang takkan malas ha. Tolak mak ngapak aja dah. Ah, jangan. Nak barang apa kita boleh cari. Kalau nak je minta maaf. Ah, kita kena man-man. Bukan senang nak bawa keluar barang ni. Custom lagi. Ha. Ni seat Euro tak nak tengok? Euro. Tak nak tengok benar merah. Kita tengok benar merah tengok. Okey, ni seat comfort seat SP bang. Ha, ini hangpa tak ada ni. Bang. Ini dia original SP ya. X-Max SP ya. Oh dia, warna hitam bang. Benar merah. Akantara. Kalau yang dia punya ni yang lain ah. Ni lain ni. Oh, dia Akantara sini. Oh, ini Akantara. Kalau Euro ni tak ada akan terang. Tak ada, dia kosong. Oh, ni tulisan X-Max pun ada. Hitam X-Max. Oh. Ini sold dah. Dah sold dah ha? Sold lah. Sold lah, tengok spek mata Oakley hitam merah pun dah tahu dah. Oh. Ha. Point tu ada dua. Sebenarnya ada dua flavor. Ha. Butter caramel dengan butterscotch. Ha. Butter caramel dengan butterscotch. Tapi tu lah, costing dia tinggi. Yeah. So kita buat caramel je lah. Pelan-pelan insyaAllah. Allah bagi mudah tu. Janji yang penting tu sedap. Yang kita makan malam tu pun sedap. Itu yang keluar video berterabur kat belakang tu. Ampeh betul sedap sangat tu. Gelojoh nak makan tu. Dia punya gelojoh nak makan tu berterabur lah kita. Baik settle. Tak boleh memang tak ada kedai ke apa ke memang. Tak ada. Kita meninggal kat Senat dengan pasal malam. Oh. Kalau nak order, order tengok dekat kita punya Facebook kan. Nanti order. Boleh. Ya, yeah, alhamdulillah kita berjaya masuk Malaysia. Oh, ini first time saya jalan-jalan Malaysia. Jarang tengok jalan Malaysia. Kita selalu tengok jalan Thailand je. So, destinasi pertama kita akan pergi ke Sungai Petani ya. Sungai Petani, lepas tu kita akan pergi ke Ipoh dan ke Kuala Lumpur lah. Kalau siapa-siapa yang ada dekat Belakit ada, tolong hantar location. Ah, hantar location, kami tak tahu. Kami tak tahu nak pergi tak mana lagi. Lepas tu terkejut juga kami ya bila minyak dekat Malaysia ni murah sangat kan. Oh tu lah kat, kami duduk kat Bangkok tu minyak seganda. Tapi itulah kita orang Malaysia, kita lama-lama tak balik Malaysia macam ni lah. Dah terbalik lah kan. Dah terbalik pula. Rasa murah pula duduk kat Malaysia. Rasa murah jimat. Bersyukur lah kita. Tapi itulah, kadang-kadang mata wang kita ni tak stable. Patut kita dulu Malaysia mahal kot. Tapi apa nak jadi? Malaysia Terima je lah hakikatnya. Kalau Malaysia mahal, Pak Yahoo mesti sedap kita pergi Thailand eh. Ui, seronok teruk lah. Tak payah mahal, 10 lawan 104 cukup betul dah. Betul jadi kan. Dah segat, orang kata ngam-ngam lah tu. Sabar nak buka kedai. Sabar. Tapi tak ada barang lagi. Sabar lah. Yang order barang tunggu lah. 2 minggu, seminggu? 2 minggu. 2 minggu. Jom lah kita balik. Sedar diri sikit awak tu orang Malaysia. Jangan nak merangan kan. Okay, kita mai singgah kampung Adami lah. Kampung Adami, Sungai Petani. Dia nak bawa balik buah Mok Tan. Buah Mok Tan. Memang dia lama rasanya tak datang solat berjemaah kat surau macam ni. Masjid macam ni.
untung kadang-kadang bila kita fikir balik kita duduk kat Malaysia ni. Ha. Jom lah kita pergi makan. Ha, malam ni kita makan char kway teow ah. Eh, lama tak kena char kway teow. Sampai Malaysia char kway teow kedai member Dami dekat Sungai Petani. Kalau dulu belakang Hotel Novotel, tapi sekarang Hotel Novotel tu dah tukar jadi KFC. Ha, dekat dengan KFC lah belakang-belakang ni. Ha, dekat tu lu. Tu selatan. Ha, tu selatan ni. Ha, kita pun kena char kway teow dah. Padu ni. Tak, padu. Sedap. Mari-mari. Ni boh dia 12 tahun sini. Betul ni. Hai, bukan boh dah. Hai, boh lah ni. Adik-beradik boh dah ni. Tati. Apa western ada. Ha. Kori. Ha. Kori char kway teow. Kalau nak landmark dia betul-betul belakang hotel ni. Masuk-masuk tu nampak hotel belakang, cari KFC depan sikit ada nampak. Kedai apa ni? Hot Chuan. Apa trading apa ni? Ha. Dia ubat. Dia ubat jenama. Hmm. Waktu operasi 4 petang dan 5. 5:30 ha. 5:30 sampai 12. 12 malam. Hmm. Padu. Tak cair mai. Hati dia pun padu. Cerita yang boleh pergi goreng. Ok, kita dah sampai cangkat jerin lah. Isi minyak Zat. Sekejap lagi sampai Ipoh. Lepas nak balik tengah jauh. Sekejap lepas. Isi minyak dulu lah. Sekejap. Kamu boleh bayar kan? Boleh bayar lagi sekali. Seronok tengok minyak kita. Ya, seronok tengok harga minyak kita. Ha. Baru berapa ringgit tu? Ya, RM91 dah penuh. Kita dah bising-bising minyak mahir, minyak mahir. Ha. Tapi rasa macam, murah ni lah. Ha. Murah. Baru berapa je tu hair tu, nampak tu hair. RM114. RM116. Tu, dah naik penuh setakat tu. Dah talent RM300. Aduh, tumpah yo. Tengok ha. Ha, itu pun dah slow tu. Hmm. Oh, penuh ha. 130. Ha. Hmm. Oi. 130. Tak ha. Kalau kat Thailand, 300 bang. 300 lebih. Tu. Okay, bang. Terima kasih. Okay, kita dah sampai Ipoh ha. Sampai-sampai Ipoh tu pergi lepak ni, bukan balik rumah tu ni. Kau boleh lepak. Minum kopi dulu baru boleh ambil balik. Sekejap lagi kita pindah korang. Oh, tengok kan geng-geng S-Man Ipoh pak. Fuh, depan ni kuat melepak lah ni. Ha, ni cat lain. Depan water transfer. Lampu petak dah lama. Ha, petak tu. Ni dah 125. Ha. Ni motor kelas coating ni. Hoi, betul lah mat kilat lah dia ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sihat? Sihat. Oh, lama tak jumpa sahabat-sahabat kita ni. Encik. Sihat tak? Alhamdulillah. Kap. Baru sampai. Baru sampai bang. Abang ni mana? Saya bukan orang Ipoh. Saya orang Bangkok. Nak pergi tapi apa boy? Nak pasang bearing yang tempat yang... Oh, dah pasang ni? Sangi. Oh, lepas tu bearing apa? Bearing cover CVT tu. Sekali. Dah bila ni? Okey. Keluar sini balik eh, Oya. Ha? Okey, terima kasih eh. Nanti kita ride lagi eh. Kita ride lagi. Ha. Sorry. Lebih terkurang minta leh. Lepas tu apa nanti pokok kira-kira kalau ada terkurang apa ke? Baik. Terima kasih. Bawa saya. Sama-sama. I love you guys. Sampai syurga Allah Subhanahu Wa Taala.
Pusing sini balik ya. Keluar serik balik. Oh, hari ni kita balik naik BMW. Bang, saya tumpang abang naik BMW boleh bang? Thailand, Thailand. Kita Thailand. Sambung transit. Sambung transit eh. Yeah. Hai, sudah tak sambung. Eh, nanti minggu depan kita rehat. Eh, hari tu ngaji siapa yang datang yang rabu? Okay, Bok. Ha? Ada, semua datang. Oh, semua ada lah. Aku je dah tertinggal ni. Tapi aku hari Selasa ni tak ada, aku khusus. Oh. Siapa je ada? Diorang ada. Diorang ada lah. Motor kilat-kilat tu. Ini lagi berkilat. Jom. Tunggu lah, motor punya nak buat break, kita pergi. Buat apa? Boy buat aku punya cable brake tu, dia terkeluar. Ah, boleh. Itu dekat suara dami lah. Tak payah suara boy. Ha. Ha, boleh. Oh, kilat motor lah. Okay, selamat eh. Bye. Esok. Bye. Eh, hey, tak pakai helmet lah. Ha? Oh, ya, yeah, Hameru lupa pula yang bercam. Banyak boleh tumpang banyak eh. Oh, terima kasih banyak. Nah, aku bagi RM10 duit minyak. Eh, tak payahlah. Nanti nak ni je. Ah, handphone pinjam jap. Buka YouTube. Ah, jangan balik. Balik sama-sama. Ubah sebelah nak race apa? Balik sama-sama eh.